Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. اليوم أريد أن أشارك معكم موضوعا وهذا الموضوع يهمنا جميعا خصوصا في عملية تعلم اللغة وهذا الموضوع هو طرق استيعاب اللغة يعني من ناحيتين من مهارتي الاستماع والكلام وعناصر تعزيزها أو تعزيز هاتين المهارتين. طيب بدون إضاعة الوقت أنا أنتقل الآن إلى مناقشة هذا الموضوع. ننتقل إلى العنصر الأول. ما هو العنصر من عناصر المهمة لأجل تعزيز اللغة العربية؟ طيب العنصر الأول هو المفردات، بمعنى نحن عندما نتعلم اللغة نحتاج إلى المفردات، وبدون المفردات لا نستطيع أن نكمل جملتنا أو تعبيراتنا، فلا بد من المفردات الكافية أو خصوصا المفردات المهمة. في بعض الأحيان نحن عندنا mufradat al-aliyah. Kita ada mufradat ataupun perkataan-perkataan yang tinggi, tetapi kita tidak perasan bahawa ada mufradat walaupun mufradat itu simple tetapi ianya penting. Seperti perkataan, kadang-kadang kita tidak tahu atau kita tidak ingat perkataan manakala, perkataan di samping itu, kadang-kadang perkataan di tepi, di bawah, perkataan sesungguhnya. Kadang-kadang kita tidak tahu perkataan, ada kalanya perkataan seperti perkataan masih, belum, kita tidak tahu perkataan tersebut, menyebabkan kita terhalang untuk membuat ayat yang sempurna, seperti gambar puzzle ini. Jadi kewujudan mufradat itu perlu diambil kira, perlu dititik beratkan. Kita kena sentiasa berusaha untuk menambahkan mufradat. Tetapi apakah the best way untuk menguasai mufradat? Nanti saya akan sebutkan. Baik, yang kedua, al-unsur al-thani wa huwa al-asalib wa tarakib. لأجل التمكن، لأجل إتقان اللغة، لأجل تعزيز اللغة العربية خصوصا عند مهارتي الاستماع والكلام، نحن نحتاج إلى الأساليب والتراكيب، يعني مهارتنا أو تمكننا في تركيب الجمل وفي تنظيم الأساليب الجيدة. Hazard namuzaj, misal contohnya apabila kita membuat ayat ar-rajulu yaqra'ul jaridah allati ishtaraha min al-maktabah, ar-rajul yaqra'ul jaridah allati ishtaraha min al-maktabah. Ayat ini kita kena biasakan diri untuk menggunakan uslub-uslub yang berbeza. Maknanya tidak cukup hanya dengan satu uslub, kita kena perbagaikan uslub kita, kena membiasakan diri, kena berlatih. Umpamanya di samping uslub ar-rajulu yaqra'ul jaridah allati ishtaraha min al-maktabah, kita cuba juga menggunakan uslub lain seperti al-jaridatul lati yaqra'uha ar-rajul ishtaraha min al-maktabah, ataupun uslub yang satu lagi tuqra'ul jaridah allati ishtaraha ar-rajul min al-maktabah. Maknanya ayat ni kita pusing-pusing, makna dia sama tetapi uslubnya berbeza. Jadi kita nak membiasakan diri dengan uslub-uslub yang berbeza. Bagaimana caranya? Caranya adalah kena banyak mumarasah, kena banyak mendengar, kena banyak praktis, kena banyak mumarasah. Okey. Dengan cara itu barulah kita dapat melahirkan unsur yang ketiga. Unsur yang ketiga adalah irtijal ataupun mahir. Irtijal maksudnya kita kena spontan, automatik, boleh membuat ayat secara automatik. Mahir maksudnya kita fasih lah, kita lancar membuat ayat. Orang kampung kata dia tu bahasa dia bagus. Bagaimana kita mengukur dia? Sebab dia lancar berbahasa Arab. Dan kalau kita
ya kalau kita masih masih gagap membina ayat, jadi orang kata kita tidak mahir lah, kita tidak fasih membina ayat ya. Jadi ukurannya adalah kena lancar. Jadi bagaimana nak melancarkan bahasa kita juga perlu kepada praktis. Okey. Unsur yang keempat, al-unsur al-rabi' yani al-bi'ah al-arabiyah. Nahtaj ila al-bi'ah al-arabiyah. Bi'ah arabiyah ni dia tidak ada di dalam bahasa, tetapi dia membantu untuk membina bahasa. Kita amat memerlukan kepada bi'ah arabiyah. Nahnu nahtaj ila al-bi'ati al-arabiyyati li ajli isti'ab atau li ajli mumarasati al-lughah ya, wa ba'da mumarasah sawfa nastau'ibu al-lughah. Okey. Problem kita di Malaysia khususnya, kita di Malaysia kita kekurangan bi'ah bahasa Arab, apatah lagi di dalam UiTM ya. Kita tidak ada pelajar-pelajar orang Arab, kita tidak ada pensyarah Arab ya. Jadi kita hanya bertemu sesama Melayu. Jadi kita lebih banyak berkomunikasi menggunakan bahasa Melayu. Jadi tetapi di sana ada cara. Apa caranya? Caranya adalah kita kena membina sendiri bi'ah tersebut. Ya, di dalam bahasa Arab digunakan istilahnya adalah al-bi'ah al-mustana'ah, yani nunshi al-bi'ata al-mustana'ata. Ya, maksudnya kita kena membina bi'ah kita sendiri. Jangan harap orang membina bi'ah untuk kita sebab tak ada orang Arab di UiTM. Ya, maka kita kena membina bi'ah kita sendiri. Apatah lagi dalam konteks sekarang ini ya, dalam zaman Covid ini kita tidak berjumpa satu sama lain, kita belajar pun secara online, masing-masing duduk di rumah masing-masing, maka bi'ah itu kita kena bina ya. Walaupun kita berada di tempat yang berbeza, tetapi bi'ah itu kita kena bina dan boleh bina. Bagaimana cara dia? Nanti kita bincang lanjut. Baik. Di sini kita dapati bahawa di sana unsur yang ketiga, yang keempat ini sebenarnya amat penting kerana unsur ini dia saling kait mengait dan untuk membantu kita menguasai bahasa, bahkan dapat membantu kita memperkayakan mufradat dan dapat membantu kita untuk membiasakan diri dengan asalib ataupun tarakib Arabiah. Okey, kita tengok bagaimana caranya. Okey, ini yang bahasa Inggeris, nanti saya benda yang sama saya pergi terus kepada okey, bi'ah Arabiah dan juga irtijal. Okey. Irtijal tadi bermaksud kemahiran ataupun spontan. Dengan adanya bi'ah kita dapat praktis. Bila kita praktis banyak-banyak, akhirnya kita akan menjadi irtijal ataupun akan menjadi mahir dalam bahasa Arab. Okey? Maknanya dua komponen ini, dua anasir ini ya, untuk melahirkan anasir ini kita memerlukan kepada mumarasah ya. Kerana di dalam mumarasah akan ada tikrar, akan ada pengulangan. Maksudnya tidak akan berlaku mumarasah, praktis ya, tidak akan berlaku praktis kalau kita tidak mengulang-ulang. Jadi kita perlu mengulang-ulang ya, kita punya praktis kita mempraktis secara berulang-ulang, maka di situlah akan wujudnya bi'ah Arabiah. Jadi bagaimana cara kita nak membina bi'ah Arabiah ini? Okey, dalam konteks, terutamanya dalam konteks Covid ini kan. Jadi caranya pertama sekali dari aspek istimak ya, kita kena banyak mendengarlah ya, banyak mendengar bahan-bahan audio, sama ada yang antum cari sendiri ataupun yang antum dapat daripada internet ya, ataupun yang dikongsikan kepada antum oleh pensyarah-pensyarah khususnya dalam subjek maharatil al-istima' wal kalam. Kalau yang ambil workplace ya, di sana kita ada aktiviti juga, kadang-kadang kita ada bahan-bahan istimak, kadang-kadang aktiviti kita dirakam dan kita boleh mendengar semula ya. Okey, paling kurang kalaupun antum kata susah nak mendapat bahan istimak dalam bahasa Arab, sebenarnya kita juga boleh dapat bahan-bahan tersebut melalui YouTube. Ya, YouTube dia adalah video, tetapi apabila kita tonton video, sebenarnya proses istimak itu berlaku. Ataupun kalau antum rajin, antum convert ya bahan-bahan YouTube itu kepada MP3 ya. Ataupun kita dengar selalu video-video itu kita boleh tonton, dan maknanya di situ kita sambil mendengar kan. Maka di situlah akan membiasakan kita untuk mendengar bahan-bahan uslub-uslub Arab juga secara tidak langsung, akan memberi kita mufradat-mufradat yang baru, menambahkan kita mufradat yang baru. So itulah proses mumarasah yang kita lakukan. Apabila kita lakukan secara tikrar, secara berulang kali, maka kita akan dapat membiasakan diri kita ya dengan uslub-uslub Arab dan juga perkataan-perkataan yang baru.
Seterusnya, dari aspek kalam, apabila kita praktis bercakap, okey, kalam ni perlu kepada praktis bercakap. Sebaik-baiknya kita bercakap dengan, kalau ada partner, kita bercakap dengan partner, kawan-kawan kita, atau kalau siapa yang ada di rumah sekarang, parents ataupun adik-beradik atau saudara mara ataupun mungkin jiran yang pandai berbahasa Arab, maka praktislah bercakap Arab sesama mereka. Itu lagi baik. Dan andai kata kalau tak ada juga, ya dengan kawan-kawan kita, walaupun kita masih belum sama-sama peta, ya, tetapi dengan praktis kita akan menjadi peta. Tapi bagaimana kita nak praktis padahal kita duduk di tempat yang berbeza dalam keadaan kita panggil belajar di rumah, ya, bekerja pun di rumah, belajar di rumah, ya, belajar secara online, ya. Kita sebenarnya masih ada ruang, ada peluang untuk kita melakukan aktiviti bertutur, ya, iaitu dengan cara bagaimana? Dengan cara kita menggunakan audio, message, ya, melalui WhatsApp ataupun melalui Telegram. Kita buat sama ada kita buat video call, video conference, ataupun kita sekurang-kurangnya kita menggunakan audio message, ya. Jadi dengan cara itu kita dapat praktis sehari-hari. Itulah bi'ah yang kita kena bina, ya. Seperti yang kalau apabila entum belajar maharatul kalam, ya, entum digalakkan untuk membuat aktiviti atau game, ya, seperti man ana dan sebagainya, bercakap mengenai, membandingkan di antara sesuatu benda, ya, memberi pandangan, memberi idea. Itu adalah kemahiran yang itu adalah bi'ah yang kita bina sebenarnya. Jadi kalau kita tak lakukan, bermakna kita tidak wujudkanlah bi'ah mustana'ah tadi. Jadi untuk mewujudkan bi'ah mustana'ah tadi kita kena lakukan. Kita kena praktis. La budda an numaris, la budda an natakallam kulla yawm ala al-aqal yawmain aw fi kulli salasati ayyam natakallam ma'a zumala'ina, ya. Abra WhatsApp atau abra Telegram, ya, bitariqati al-kalam, ya, bitariqati as-saut, dengan menggunakan audio, ya. Jadi dengan cara itu kita dapat mempertingkatkan, dapat belajar secara tidak langsung, mempertingkatkan bahasa kita, memperbaiki bahasa kita, dan kadang-kadang kita tolong perbaiki atau betulkan ayat kawan kita perbetulkan ayat kita. Bahkan di dalam subjek maharatil kalam, entum digalakkan untuk mewujudkan grup-grup kecil untuk tujuan berkomunikasi di dalam WhatsApp atau Telegram ini, dan pensyarah ada turut serta di dalam grup masing-masing. Dan walaupun pensyarah walaupun dia sibuk, tapi kadang-kadang dia membantu untuk membetulkan kesalahan ataupun memberi pandangan, memberi suggestion perkataan-perkataan baru yang sesuai untuk entum gunakan, ya. Jadi itulah cara kita belajar dan kita dapat manfaat. Tapi kalau entum tidak mahu lakukan aktiviti tersebut, entum nak tunggu bahasa itu datang secara automatik, dia tidak akan berlaku tanpa kita praktis, tanpa kita mewujudkan bi'ah bahasa Arab tadi. Okay? Jadi inilah yang kita perlu lakukan, yang kita kena make sure paling kurang 2 hari sekali, 3 hari sekali kena bercakap. Even pasal tajuk-tajuk yang simple ataupun benda yang kita dah selalu berbual hari-hari. Bertanya pasal kegiatan harian, bercakap pasal makan makanan, awak makan apa tadi, awak masak apa tadi, awak pergi mana tadi, awak buat apa tadi, awak dah belajar ke pelajaran yang pensyarah suruh, umpamanya. Bercakap benda-benda harian, ya. Dan selepas tu kita tingkatkan, pergi kepada tajuk-tajuk yang lebih mungkin lebih tinggi tahap dia, ya. Memberi idea, memberi pandangan, ya. Kalau dalam subjek maharatul kalam kita ada siflana dan sebagainya. So benda-benda itu akan membantu kita untuk mempertingkatkan bahasa. Tapi syaratnya you have to practice, ya, as much as you can. Kalau boleh setiap hari, kalau tak setiap hari pun 2 hari sekali atau 3 hari sekali. Jangan tunggu seminggu sekali. Kalau seminggu sekali itu terlalu jaraknya terlalu jauh. Jadi bi'ah Arabiah itu jadi tidak wujud, ya. Okey, apabila kita lakukan perkara ini, maka akhirnya kita akan dapat apa yang dipanggil dengan irtijal ataupun spontan itu. Okey, seterusnya dari segi maharatil qiraah, of course lah kita perlu banyak membaca. Kadang-kadang kita boleh baca daripada laman web, petikan, artikel atau cerita sebagainya. Bahkan kita juga boleh membaca melalui YouTube, sebab ada YouTube yang menyediakan subtitle, ya. Jadi melalui subtitle tadi kita boleh membaca, ya, untuk memahami
kandungan cerita itu. Kadang-kadang filem atau movie kan ada subtitle, kadang-kadang dokumentari pun ada subtitle. Jadi kita boleh membaca di situ, membantu kita. Bahkan di situ kita dapat 3 in 1 ataupun 4 in 1. Paling kurang 3 in 1. Kita dapat istimak, kita dapat membaca, 2 in 1 paling kurang. Kita dapat istimak, kita menonton, dan kita dapat membaca teks yang disediakan pada subtitle. Okay? So ini adalah, dengan adanya teknologi pada zaman moden ini, kita boleh lakukan dengan mudah, ya. Kalau zaman kami dulu, zaman saya belajar dulu, perkara-perkara ini boleh dikatakan tak ada. Jadi terpaksalah mencari bahan-bahan, terpaksa rakam kaset, ya, pinjam kaset, dan benda itu bukan senang nak dapat di Malaysia, ya. Jadi susah. Tapi sekarang ni melalui secara online kita boleh dapat everything yang kita perlu. Summa min nahiyatil kitabah, taban, min nahiyatil kitabah la budda min mumarasatil kitabah. Nak bagus dalam penulisan, you have to practice to write, ya. Kena membaca, kena menulis, ya. Kena practice menulis. Baik, jadi itu saja perkongsian saya. Harap-harap akan dapat memberi sedikit guideline kepada antum, ya. Arju an takuna hadhihi المحاضرة البسيطة تكون يعني إرشادات لكم ومساعدة لكم، وأيضا تشجيعا لكم لأجل تطوير اللغة، خصوصا عند مهارتي الاستماع والكلام. إلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.